Angker. Agak-agak ini. Lori mau pindah, saya bawa lain lori. Nanti
saya bagi tahu lah, Pak. Nanti saya berantuk boleh beli lah. Lagi ada satu jam ada lebih kan. Ada boleh dah beli. Ayam penyet dah, ayam penyet dah. Ya, ya, ya. Ayam penyet, ayam penyet. Kita ada pun dulu lah. Pun garing-garing. Ni agak-agak nak suruh Naren dapat makan ke tak payah. Cakap mari, cakap mari. Ah, tapau, tapau. Tapau lah. Sungai Buloh punya makanan tak sedap. Rasa syapa rasa. Rasa pati hantu apa ini agak. Okay.
susah kan. Tapi yang satu nak masuk. Salam alaikum.
ni? Masuk Sungai Buloh, Sungai Buloh. Makan macam mana makan? Naring beli ke macam mana? Kata Peri. Katanya dia beli tapi dia belum duit lagi tu, belum duit. Dia tanya dia. Kau kacau dia, kau kacau. Kau dia cakap batu dah keluar ni, mana eskot. Tunggu dia ni, hospital Sungai Buloh pagi ni ada. Tengok lori si kecil tu pun santuk tadi belakang. Gesek lah, gesek.